go, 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 Kau taruhlah dalam YouTube sekarang. Kau tengok. Nanti letak dalam YouTube. Wei, wei, ini kasi siapa eh? Kau nampak tak dia jadi aku eh? Mana tadi? Mana tadi? Nanti orang nak makan. Aku fikir tentang aku, nanti aku tak boleh makan. Bukan aku fikir tentang aku. Betul-betul. Kena dia rehat. Aku kena... Ambil video je. Ini apa pun tak nak? Ada apa? Tak ada. Okey. Okey. Kosong. Ucapan mah. Tolong putuslah. Ha? Ucapan. Ucapan. Wish dulu, wish dulu. Wish dulu untuk mata wish. Apa wish? Wish lah apa tahun ni nak apa. Oh, tahun ni saya nak jadi jutawan. Okay, hajat tahun ni nak jadi jutawan, nak jadi orang kaya. Ha, insya-Allah pasti dapat kaya. Tapi terus aku kerja dekat Dajjal Post. Tahun lepas dah jadi dia aku nak beli ni. Lupa kan. Ya, tahun lepas. Kita beli tu. Ayo. Tahun ni kena kaya lah ya, insya-Allah. Aku minta lain. Soalan sikit. Sebab wish-wish. Bos. Okay, saya PK. Selaku vokalis baru bagi Kulai Kek. Saya mengucapkan happy birthday kepada Abang Amy yang ke 39 tahun. Oi. Dah tua. Walau macam tu, tapi tetap cute. Cuba tengok betul-betul. 29 tahun. Saya sebagai bos. Aduh. Saya ucapkan selamat hari jadi kepada Amy dan semoga dia inilah tahun akhir dia akan rayakan hari jadi dia sebagai bujang. Selepas ini dah adalah orang rumah dia. Go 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 shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a card like it's your birthday. And you know we don't give a fuck cause that's your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look mommy, I got the X, I'm getting to taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Look mommy.